Assalamualaikum semua murid-murid. Kita jumpa lagi hari ini dalam pembelajaran Bahasa Melayu tahun 2. Kemahiran yang akan kita belajar hari ini ialah kemahiran menulis. Tajuk kita ialah Sekolah Kebanggaanku. Murid-murid perlu buka buku teks muka surat 4 dan 5. Murid-murid rindu dengan sekolah tak? Okey, kalau rindu, jom kita nyanyi lagu sekolah kita sama-sama nak? Dua penentu wawasan negara, aneka bangsa dicorak bersama, setia menjunjung rukun negara. Disiplin amalan hidup terpuji menjadi kebanggaan kami. Sikap berhemat sedia memberi, guru kami teladani. Berusaha berilmu berbakti, tekad teguh peribadi. Tekun berusaha, terus berusaha, menjadi peradaban mulia. Bersama kita menjana minda agama, asas yang sempurna. Walau di mana kami berada, julangkan SK Danau Kota 2. Berusaha berilmu berbakti, tekad teguh peribadi. Tekun berusaha, terus berusaha, menjalin peradaban mulia. Bersama kita menjana minda agama, asas yang sempurna. Walau di mana kami berada, julangkan SK Danau Kota 2. Wah, best kan lagu sekolah kita? Okey, sekarang mari kita baca petikan yang bertajuk Sekolah Kebanggaanku di muka surat 4 sama-sama. Sekolah ini dibina pada 1 Disember 1951. Terletak di atas sebuah bukit di Kampung Lanai, Kupang, Baling, Kedah. Tujuan dibina: membasmi buta huruf, menyediakan tempat murid belajar. Kejayaan: Johan, pertandingan tilawah Al-Quran peringkat daerah Baling 2014. Johan, pertandingan bicara berirama peringkat negeri Kedah 2014. Okey, murid-murid boleh tengok dalam buku teks ada gambar-gambar Sekolah Kebangsaan Lanai, Kupang, Kedah, Darul Aman. Kita sambung petikan di bawah. Murid-murid rajin dan mempunyai semangat juang yang tinggi. Semua murid berikrar akan meneruskan kejayaan, akan mengekalkan kecemerlangan. Okey, murid-murid dah baca. Sekarang kita nak buat aktiviti di muka surat 5. Aktiviti kita hari ini ialah menghasilkan penulisan bukan naratif secara separa terkawal. Okey, tajuknya macam susahlah. Tapi sebenarnya murid-murid cuma perlu isikan tempat kosong dalam petikan ini supaya ianya menjadi macam karangan. Okey, kita dah pernah belajar karangan dekat dalam kelas. So, ada perenggan-perenggannya. Jadi, petikan ini ada 4 perenggan. Murid-murid tidak perlu risau. Cuma perlu isikan tempat kosong dengan jawapan dari muka surat 4 tadi.
Tulisan-tulisan yang berwarna merah di muka surat 4, itulah jawapan yang kita perlu isikan di tempat kosong ini. Jadi sekarang, mari kita lihat sama-sama dan kita cuba untuk buat sama-sama. Kita baca dulu sama-sama. Sekolah Kebangsaan Lanai telah dibina pada 1 Disember 1951. Sekolah ini, tempat kosong. Okey, jawapannya murid-murid perlu tengok di sebelah yang warna merah mula-mula sekali. Sekolah ini terletak di atas sebuah bukit di Kampung Lanai, Kupang, Baling, Kedah. Itulah jawapannya. Okey, kita sambung. Kawasan sekolah ini sangat cantik dengan pokok-pokok bunga. Penubuhan sekolah ini adalah untuk membasmi buta huruf dalam kalangan murid. Selain itu, sekolah ini juga dapat... Apakah tujuannya dibina? Sekolah ini juga dapat... Okey, lihat di ruangan tujuan dibina. Dapat menyediakan tempat murid belajar. Okey, itu jawapannya. Seterusnya, kita pergi sambung lagi. Sekolah ini berjaya dalam pelbagai pertandingan seperti... Okey, ini ialah kejayaannya. Apakah kejayaan Sekolah Kebangsaan Lanai? Sekolah ini berjaya dalam pelbagai pertandingan seperti yang pertama... Johan, pertandingan tilawah Al-Quran peringkat daerah Baling 2014 dan Johan, pertandingan bicara berirama peringkat negeri Kedah 2014. Okey, seterusnya kita sambung lagi. Murid-murid Sekolah Kebangsaan Lanai mempunyai... Okey, lihat di bawah. Murid-murid Sekolah Kebangsaan Lanai mempunyai semangat juang yang tinggi. Tulisan yang berwarna merah di muka surat 4. Okey, seterusnya yang terakhir. Semua murid berikrar. Okey, apakah jawapannya? Lihat di bawah muka surat 4. Akan meneruskan kejayaan. Akan mengekalkan kecemerlangan. Okey, jadi di situ kita lihat ada dua akan. Murid-murid tak perlu tulis dua kali akan. Jadi ayat yang akan boleh kita tulis ialah semua murid berikrar akan meneruskan kejayaan dan mengekalkan kecemerlangan. Okey, sampai di sini sahaja. Jadi hari ini banyak sikitlah kerja yang murid-murid perlu tulis. Tapi tak adalah banyak sangat sebenarnya. Okey, jadi cikgu harap murid-murid dapat buat kerja kita hari ini dan nanti screenshot dan hantarkan pada cikgu di Google Classroom. Okey, sekian saja daripada cikgu untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi esok insya-Allah. Jaga diri dan jaga kesihatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.